Johankan nanti saya. Baru saya tahu sebenarnya Johan tu macam mana. Taklah. Saya selalu salah pilih kawan. Saya tetap kawan awak, Aina. Start daripada abang insiden tu kan. Dia apa abang tak bully? Sibuk je nak buat sendiri. Marah. Sikit nak marah. Tinggallah dia seorang-seorang nak macam mana. Dan aku juga terlibat dalam kes Cili Alia. What? Nick, I'm so sorry ni. I have no choice. Ada orang kontrol aku. Siapa kontrol kau? Aku tak boleh beritahu kau. This is only our son, Pa. I know you can do it. Saya dah gagal, Ma. Saya pernah gagal, Ma. Saya dah gagal lagi. Pa. Look at me. I know you can do it. Please. Saya akan rehatkan awak this semester. Ini tak adil, Ma. Johanti. Assassin. Sebelum perkara ni bertambah buruk, you better stay home.